guys, hari ni kita nak tukar damper ni. Damper ni dia dah rosak. Pasal dia tak nak hold bila ni. Mungkin dia punya gas dah habis kan. Dah rosak. So hari ni kita dah beli sepasang. Atau saya ni ngam tak ngam. So kita try pasang tengok nanti macam mana. Kalau tak nak kena ampu kan ni, kena pasang satu ni, letak kayu. So kita leceh nak letak kayu kan. Kalau kita nak buka-buka, so kita ganti lah damper ni, pasang kanan kiri, supaya kita tak perlu nak pegang-pegang. Ok, kita nak buka dulu yang ni. First sekali kita kena buka dulu dia punya skru ni, atas bawah. So kita buka, kita ganti lagi. Tengok saya dah sama tak. Nampak ngam. Damper ni dia tak ada kanan kiri dia sama je. Bila kita tukar tak ada masalah. Kita buka dulu. Sini ya. Yang licin ni tak ada sangkut ni, tak ada pegang-pegang. Stop dulu. Lampu ke sini sebab tak ada orang pegang lampu ni supaya dia pun tak jatuh. So sekarang kita gunakan sepadan 12, kita buka buat atas dengan bawah. Okey, selesai channel itu. Sekarang okey, tu tutorial tadi cara nak pasang tukar damper Satria yang dah rosak kanan kiri. Okey, stay tune. Nak tukar bush untuk gear ni, gear lever ni. Okey, itu projek kita hari ni. Kita nak settlekan bush ni. Bush ni dia agak dah longgar sikit. So hari ni kita nak buka. Dah beli dia punya push kit ni. So hari ni kita nak just pasang, tengok dia macam baru ke tak. Okey, kita sambung. Okey, first kali kita kena buka dulu ni. Buka konsol ni, kita kena buka belakang dulu, baru kita buka depan.
buka sekarang. Kita nak buka ni sepanah ni, dalam ni, untuk kita keluarkan dia punya bush. Start ya. Push. Okay, feel dia pun dah rasa ketat sikit berbanding sebelum ni. Sekarang ni kerja kita sikit lagi. Ni dia punya konsol punya cover gear ni, kita nak tukar. Kita ada satu yang ganti ni, so kita nak tukar ni, bagi dia kemas sikit lah. Yang ni pun dah comot. So first sekali kita buka dulu dia punya skru. Alang-alang kita buka ni, kita tukar sekali. Tak kita nak cari masa pun, nasi tak sempat je nak tukar benda ni. Kita sarung je lah sebelum ni. Okay, kita ada masa, kita dah buka ni, kita tukar sekali. Okay, ni keadaan gear lever, sarung gear lever dia yang original.
rasa dia. Tak ada longgar-longgar lagi dah. Fit. Okay guys, itu saja video untuk hari ni. So bagi korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan info-info yang lebih pantas. Jangan lupa follow aku. Okay, tunggu aku untuk video-video akan datang. Okay, stay tune. Bye.